ni ya. Ia ni illegal, okay? Only this way, right? Faham? Okay? Right? Dan jangan muka kawan, okay? Saya tahu muka dia bangun tidur, muka monyok teruk kan? Okay, let's get ready. Pilih partner. Ready. Okay, kalau dah ready, cakap oh yeah. Okay. Alright, let's get ready, here we go. 1, 2, 3. Double, double, this, this. Double, double, that, that. Double, this, double, that. Double, double, this, that. Alright. Good job. Okay. Okay. Okay, ada tak yang cedera masa bermain tadi? Ketumbuk ke kawan ke apa? Okay, saya nak ingatkan eh. Saya nak ingatkan. Okay, jangan main daripada awal sampai habis macam ni je, okay? Jangan mengelak. Saya nampak double, double, this, this. Sampai habis. Tak bunyi ke? Okay, saya nak awak betul-betul. Kita kasih bunyi tu kasih mantap. Dia macam, bunyi dia. Alright, one more time. Let's get ready. Tempo 1, tempo 1. Now, this is stage 2, tempo 1. Let's get ready. Tempo 1. Tempo apa? Tempo 1 eh. Okay, ready. Hello, hello. 1, 2, go. Double, double, this, this. Double, double, that, that. Double, this, double, that. Double, double, this, that. Alright. Angkat tangan kanan. Angkat tangan kanan. Angkat tangan kanan. Cakap dekat your partner pandainya. Pandai. Now kita pergi ke tempo 2. Let's get ready. Tempo 2. Okay? With your partner. Let's get ready. Tempo 2. Okay, now we are a bit faster. Kita tempat lebih laju. Tempo 2. Okay, hello, hello. Let's get ready. Tempo 2. Here we go. 1, 2. Tempo 2 eh. Okay, right. Ready? 1, 2. Okay, shh. Semua dengar kan saya. Okay, ready? 1, 2, go. Double, double, this, this. Double, double, that, that. Double, this, double, that. Double, double, this, that. Okay. Hello, hello. Okay, yang dekat belakang tu. Kenapa saya tengok tadi masih dia main, dia tak dapat dia tangkap dengan kawan. Boleh tak buat tu? Okay, one last time. Kita buat kasi perfect, kasi mantap. Boleh tak boleh? Alright, ready? Tempo 2 eh? Tempo 2. Let's get ready. One last time, kita kasi bunyi perfect punya. Ready? 1, 2, go! Double, double, this, this. Double, double, that, that. Double, this, double, that. Double, double, this, that. Alright! Angkat tangan kanan. Angkat tangan kanan. Angkat tangan kanan. Tunjuk dekat your partner. Cakap kat dia, good job, good job, good job. Alright. Okay, hello, hello. Alright, eyes on me. Okay, kita bawa bertenang. Bawa bertenang. Kita akan lagi next activity. Alright, now activity.